Tuan dan Pertua, selaras dengan perubahan persekitaran geopolitik dan bentuk ancaman pada masa kini yang memfokuskan pada ancaman dan pelaku bukan negara ataupun non-state actors sama ada berpunca dari luar maupun dalam negara ancaman dalam bentuk violence extremism dengan izin ke atas Malaysia merupakan ancaman yang nyata dan kerajaan memberi perhatian yang amat serius dalam menangani ancaman tersebut. Maka kerajaan kini dalam proses mengukuhkan Majlis Keselamatan Negara MKN sebagai agensi barisan yang berkesan dalam menyelaras dasar serta strategi keselamatan negara. Langkah-langkah transformasi ini antara lain meliputi pertama kajian semula mengenai fungsi dan peranan MKN sebagai agensi yang melaksanakan dasar-dasar yang diputuskan oleh kerajaan ini termasuk keperluan mewujudkan satu akta baru iaitu akta MKN bagi mewujudkan MKN secara perundangan seperti mana yang dilakukan di beberapa buah negara seperti Amerika Syarikat India Jepun Filipina Thailand United Kingdom dan sebagainya Rang undang-undang MKN ini akan dibentangkan di Parlimen pada mesyuarat ketiga, penggal ketiga, Parlimen ke-13. Ketiga Kedua, menyemak semula arahan-arahan MKN dan peraturan-peraturan tetap operasi SOP MKN bagi memastikan arahan tersebut masih relevan dan boleh diguna pakai sesuai dengan persekitaran semasa. Pengukuhan mekanisme pengurusan keselamatan di peringkat negeri juga akan terus dilaksanakan menerusi aktiviti-aktiviti yang mampu mewujudkan kesiapsiagaan secara menyeluruh di peringkat akar umbi dan nasional. Ketiga, menggubal dasar keselamatan negara bagi menterjemahkan hasrat dan pendirian kerajaan berhubung pemeliharaan keselamatan serta menjamin kepentingan strategik negara khususnya menjelang tahun 2020. Dasar ini akan menjadi dasar utama yang memayungi dasar-dasar kerajaan yang lain dan akan dimurnikan bersama dengan dasar pertahanan, dasar keselamatan dalam negeri dan dasar-dasar lain yang berkaitan. Ia juga menjadi panduan kepada agensi-agensi keselamatan untuk melaksanakan fungsi dan tanggungjawab masing-masing. Keempat mengukuhkan organisasi MKN dengan meningkatkan keupayaan modal insan melalui penempatan pegawai-pegawai yang mempunyai kemahiran, pengalaman, pengetahuan yang tinggi dalam menguruskan keselamatan negara. Jelasnya adalah menjadi hasrat dan harapan kerajaan agar langkah-langkah transformasi MKN dapat dilaksanakan dengan sokongan padu yang tidak berbelah bagi oleh semua pihak. Ini penting bagi memastikan keselamatan negara sentiasa terpelihara dan dipertahankan oleh rakyat Malaysia pada masa kini dan generasi akan datang. Sesungguhnya ini adalah selari dengan keputusan kerajaan pada 29 Julai 2015 di mana kerajaan telah memutuskan bahawa peranan dan fungsi MKN perlu diperkokohkan supaya menjadi barisan hadapan yang lebih berkesan menyelaraskan dasar serta strategi keselamatan negara. Tentunya ini berdasarkan kepada keperluan semasa dalam berhadapan dengan ancaman keselamatan yang semakin berkembang. Tinggi. Tuan Tinggi. Tuan Speaker, saya senaraikan ada beberapa ancaman yang jelas. Ancaman jenayah rentas sempadan termasuk senjata api, ancaman dadah rentas sempadan, ancaman pemerintah dagangan manusia, ancaman keganasan dan kesongsangan Islamic State, ancaman cyber, ketegangan di Laut Cina Selatan dan tidak kurang juga hampir 80,000 kapal dagang saya difahamkan dan melebihi 200 tan melalui Selat Melaka setiap tahun menjadikannya satu laluan yang amat sibuk dan penting di dunia. Kesemua yang saya sebut tadi menuntut pemantauan keselamatan yang sewajarnya. Jadi soalan tambahan saya, sejauh manakah Malaysia melalui Majlis Keselamatan Negara mampu dan bersedia menyumbang kepada keselamatan serantau dan antarabangsa Terima kasih Tuan dan Pertua, itulah uh, menggambarkan hasrat kerajaan apabila ancaman-ancaman seperti mana uh, yang telah dinyatakan oleh uh, yang berhormat uh, Kota Tinggi uh, itu tidak walaupun bunyinya banyak tapi masih ada lagi ancaman-ancaman lain yang perlu diberi perhatian dan perkara ini sedang ditangani oleh pelbagai kementerian dan agensi. Apa yang perlu ialah untuk diselaraskan dengan lebih rapi menunjukkan bahawa kerajaan amat serius dan kita perlu tingkatkan segala kemampuan kita, segala resources dengan izin Tuan dan Pertua yang perlu kita guna pakai bagi menangkis segala bentuk ancaman keselamatan. Berhubung dengan uh, sumbangan kita kepada keselamatan serantau, memang itu pun sudah dilakukan oleh kita dalam pelbagai uh, bentuk dan kaedah uh, dan uh, antara kejayaan yang uh, cukup uh, bermakna ialah apabila kita menjadi fasilitator uh, dalam uh, menguruskan masalah keselamatan di Filipina Selatan dengan uh, uh, hasrat kita untuk uh, membantu ke arah kedamaian di kawasan uh, Filipina Selatan. Banyak lagi yang uh, boleh kita lakukan uh, dalam konteks rantau ini uh, dan tak kurang penting juga lah pendirian tegas kita dalam soal-soal yang penting seperti soal uh, rakyat, kepentingan rakyat Palestin dan sebagainya. Bukit Gantang. Terima kasih. Terima kasih. Kata yang Oleh kerana soal isu keselamatan ni Isu yang universal Yang melangkaui sepadan politik dan sebagainya Jadi saya nak bertanya kepada Menteri Adakah pengurusi kepada Malik Keselamatan Negara untuk negeri-negeri yang Diperintah oleh Bukan daripada Kerajaan Barisan Nasional Diberikan kepada Menteri Besar Ataupun Ketua Menteri Yang memerintah yang kita sebut. Terima kasih. Tuan dan Pertua, oleh kerana tanggungjawab utama dalam menguruskan keselamatan negara adalah bidang kuasa kerajaan federal, kerajaan pusat, uh, maka kita perlu uh, melaksanakan uh, pengurusan keselamatan yang melambangkan uh, peranan utama yang dimainkan oleh kerajaan pusat. Uh, namun uh, sebagai satu ketetapan kita memang menggalakkan agensi ketua-ketua agensi peringkat negeri untuk sentiasa memberi uh, maklumat kepada ketua-ketua kerajaan negeri uh, yang tidak bawah kerajaan barisan nasional uh, supaya mereka dalam pengetahuan dan boleh memainkan peranan dalam menang menangani soal keselamatan. Uh, contohnya bila kita berdepan dengan banjir besar pada akhir tahun sudah memang kita memberi kerjasama sepenuhnya kepada kerajaan negeri Kelantan.